Dan terima kasih kerana sudi hadir bagi ITVN. Kita mengalu-alukan Raja Ahmad Aminullah hari ini bersama dalam Sofa Putih. Jadi anda boleh mengunjungi ke ITVN, membeli, saya kena buat promosi dulu syarat RM50 belian anda di ITVN ini melayakkan anda untuk memenangi kereta Alza selain daripada item-item lain. Tapi abaikan item yang kecil ini hanya picisan. Kereta Alza itu kalau menang jual dan beli buku lagi. Itu saya syaratkan. Bersama dalam Sofa Putih, ini adalah Sofa Putih episod yang ke-6, musim ke-3. Sudah 3 tahun kita bersofa putih dan sengaja diputihkan. Ia mungkin berakhir dengan biru, ia mungkin berakhir dengan kuning, terpulang. Jadi merah ni untuk mengelakkan. Merah pun ada tafsirannya tersendiri juga. Jadi sekiranya dalam persembahan ataupun pembentangan sofa putih ini, anda bebas untuk bertanya apa saja. Kami sediakan mikrofon. Saya selalu ungkapkan we have freedom of speech but not after speech. Itu saya selalu tirulah ungkapan orang-orang politik. Juga mungkin akan dilontarkan pada Pak Angku nanti. Silakan. Silakan, tak ada masalah. Jadi kita bersama Raja Ahmad Aminullah hari ini. Dua bukunya, ini terbitan SIRT. Tajuk yang kita bicarakan adalah ini dahulunya terbitan Pak Angku sendiri kan? Sudah memang SIRT sejak awal, muka baru saya kira. Minda Tertawan, dan yang ini terbitan Institut Terjemahan Buku Malaysia, Soulship, terjemahan Menyarung Jiwa. Memang dari awal bilingual ya ini? Ya, asalnya diterbitkan oleh Pustaka Cipta. Okey. 2004 dan diterbit semula oleh Institut Terjemahan Negara. Ya, Institut Terjemahan Negara. Jadi ini buku yang diterbitkan di sini. Jika beli di sini boleh mendapat harganya 20% diskaun. Dan ini Minda Tertawan. Anda harus baca tiga. Satu lagi tu? Kata-kata hati. Kata-kata hati juga. Ada juga di SIRT. Saya kira sudah habis sebenarnya. Okey, sudah tidak ada. Jadi anda harus membaca kedua-duanya sebab isyarat dan juga nada yang dibawakan kedua-duanya saling berkait. Harus kita meletakkan Pak Angku dalam konteksnya. Raja Ahmad Aminullah sudah mula berkarya pada tahun saya dilahirkan. Jadi anda boleh bayangkan kematangan pemikirannya. Saya lahir dia sudah menulis. Dan hari ini saya hanya memoderatkan saja. Jadi bayangkan pengkaryaan beliau. Mungkin hari ini melihat beliau sebagai seorang penyair, kurator juga, boleh saya panggil kurator sebab ada galeri ya. Ada galeri di Solaris itu. Mungkin pencinta seni, budayawan, dan sebelum itu juga adalah merupakan tokoh korporat. Terjun ke dalam dunia politik, kemudian terjun keluar dari dunia politik. Kesemuanya itu mempunyai warna dan rentaknya yang saya kira 1 jam ini adalah tempoh yang sangat suntuk untuk kita membawa elemen-elemen drama. Orang sekarang suka drama Pak Angku. Jadi dia mungkin melihat Pak Angku ni wataknya, penampilan dirinya dan cerita di sebaliknya. Kemudian tulisan-tulisannya itu ada drama yang tersendiri. Pak Angku lebih dekat menggambarkan diri sebagai apa? Pemerhati sosial, ilmuwan. Saya lebih bira menulis agak. Okey. Dan sekali-sekala menulis esei ataupun kadang-kadang disebut sebagai karya bukan fiksyen. Tapi yang utamanya saya suka menulis saja. Itu lebih dekat di jiwa. Antara komen sastrawan negara terhadap Soulship ini juga mengatakan bahawa kekuatan Pak Angku juga adalah apabila bahasa Melayu dia terbit dalam bahasa Melayu diterjemahkan pula dan vice versa. Betul begitu ya? Ya, saya memang banyak menulis dalam, utamanya saya menulis dalam bahasa Melayu. Kerana saya di samping kepercayaan peribadi pada kekuatan bahasa kita, juga saya merasa selesa dengan kekayaan bahasa itu sendiri, dengan nuansa dia, dengan segala macam kosakata yang ada dalam pembendaharaan bahasa kita. Terjemahan dilakukan sendiri kepada bahasa Inggeris? Saya biasanya seorang yang selepas menulis, saya tidak ingin lagi untuk melihat semula. Jadi biasanya diterjemahkan oleh terjemah yang lain. Kalau yang untuk buku Menyarung Jiwa itu diterjemahkan oleh seorang penyair, juga seorang ahli akademik, iaitu Dr. Zakaria Ali. Dan Pak Angku, tema yang kita bawakan untuk Sofa Putih ini, minda siapa yang tertawan. Jadi sebenarnya cuba mencongkel inti daripada mana Encik Khair yang menentukan tajuk ini, bukan saya. Sama-sama ya. Dan kita, apabila kami berbincang apa yang sesuai nak berbicara bersama Pak Angku, sebab kita sudah memilih tokohnya mesti Pak Angku, tak boleh orang lain. Jadi bila kita fikirkan itu, kita rasa nak mencungkil inti di sebalik Minda Tertawan. Saya rasa ini suatu perenungan mengenai jati diri bangsa kita dalam menuju
era yang lebih mencabar. Ya. Kerana setiap zaman itu pasti merupakan sesuatu yang datang dengan cabaran dia tersendiri. Sebab itu saya juga sering mengungkapkan bahawa zeitgeist atau semangat zaman itu lebih mudah diteliti dan ditafsirkan oleh anak muda atau generasi muda, kerana mereka merupakan orang-orang yang akan menggerakkan zaman itu. Dan dalam hubungan ini, saya rasa buku Minda Tertawan ini juga saya mengikut maklum balas daripada pihak penerbit dan pengedar bahawa ianya lebih dihayati oleh generasi baru kita. Kenapa dia demikian, saya belum sempat untuk mengkaji, dan barangkali bukan juga tugas saya untuk mengkaji. Zeitgeist era ini apa? Apakah ada ataupun tenggelam? Tiap-tiap zaman mempunyai semangat zaman yang tersendiri, ataupun kalau bahasa yang sering diungkapkan, zeitgeist yang tersendiri. Ini adalah suatu yang merupakan hukum alam yang tidak boleh ditukar oleh manusia. Dan permasalahan, cabaran dan pancaroba kehidupan manusia tetap wujud dalam zaman mana sekalipun. Yang membedakan penyelesaiannya ialah cara penanganan, cara penelitian, pengamatan serta pengurusan oleh pihak-pihak yang berwenang untuk menggembeling kekuatan tenaga sezaman. Pak Engku, saya melihat Minda Tertawan ini syarat dengan kritik dan juga ulasan-ulasan yang sangat ilmiah. Kita bercakap soal zeitgeist, suara zaman, suara masyarakat yang tertonjol. Kalau kita tidak kritis dan tidak perdalamkan, dalam khalayak ini akan segera mengatakan zeitgeist era ini adalah satu Malaysia. Saya kira setiap zaman itu mempunyai cabaran yang sendiri dan cara penanganan yang tersendiri. Dan semangat zaman ini hanya dapat digemblengkan dengan tenaga dan pemikiran yang kritis. Sebenarnya pokok pada buku ini, saya kira dari segi pandangan saya sendiri, adalah untuk mewujudkan suatu semangat yang kritikal, iaitu pemikiran secara kritis terhadap kehidupan kita, terhadap perjalanan kehidupan kita dan persoalan-persoalan dalam masyarakat kita. Hanya dengan pemikiran kritislah boleh kita mengangkatkan harakat dan martabat bangsa dan masyarakat kita. Kalau kita mengambil sikap untuk mudah terpukau dan tersilau dengan kata dan retorik dari kalangan mana sekali dia datang pun, saya yakin kita tidak akan dapat mengangkat harakat dan martabat bangsa kita. Dan kita bercakap dalam suatu dunia yang semakin kecil. Kalau awal 60-an dulu ada suatu istilah perkampungan global atau global village yang dipopularkan oleh Marshall McLuhan, seorang pakar komunikasi. Sekarang perkara itu sudah menjadi kenyataan. Sekarang ia satu realiti. Kalau kita bercakap atau menulis di gong kapas atau di parit, misalnya, tuan saya, saudara saya, baik, benda itu pasti akan didengar bukan saja di Baghdad atau di London, malah di tempat-tempat yang lain. Misalnya dalam salah satu topi yang saya lain, saya pernah menganjurkan satu program mengenai penderitaan rakyat Palestin yang sekarang ini mengungsi di kemah-kemah pelarian di Lebanon. 2 hari selepas pameran itu diluncurkan ataupun dilancarkan di Kuala Lumpur, sudah keluar berita itu dalam portal berita di Tel Aviv. Jadi sekarang dunia ini adalah dunia yang benar-benar tanpa sepadan. Di sini, dan ini buku Soulship ataupun Menyarung Jiwa, kumpulan antologi puisi bui bahasa yang ada di sini. Untuk ini berapa? 20%? 30? Okey. Sebab pengarah urusannya sendiri beri 30. Kalau saya tanya pegawainya kata 20. Jadi dua-dua buku ini boleh ada di sini. Minda Tertawan. Bila kami memilih tema ini dan mengangkat buku Minda Tertawan ini, kami mendapat isyarat bahawa Pak Engku cuba untuk menuding kelompok-kelompok yang mana mindanya tertawan. Siapakah mereka? Saya lebih berminat bukan pada sifat saya adalah tidak judgemental, tidak menghukum
atau menghakimi, kerana saya bukan seorang hakim. Mungkin benar saya menjalani kajian undang-undang dahulu, tapi saya bukan seorang hakim. Jadi saya lebih berminat untuk mempermasalahkan isu dan perkara, bukannya perorangan atau kelompok. Saya sendiri secara peribadi percaya bahawa seperti mana sebuah pepatah Cina, misalnya dari kerikil yang kecil itulah terdirinya sebuah bukit atau gunung. Jadi setiap orang mempunyai peranan, dan kita juga ada dalam itu pepatah petitir kita. Bagaimana kalau yang tidak dapat melihat ada fungsinya, yang tidak mendengar ada fungsinya untuk mencucuk meriam misalnya. Jadi setiap orang mempunyai fungsinya. Jadi kritikan yang ada dalam buku ini bukan ditujukan kepada perorangan atau kelompok. Boleh saja ditafsirkan, itu terserah pada pembaca ya. Tetapi saya tidak menyebutnya secara langsung ya. Tapi soalnya adalah kita perlukan pemikiran yang kritikal untuk memakmurkan bangsa ini. Dan yang lebih penting saya kira adalah untuk mengenali bahawa setiap bidang adalah mustahak. Bukan hanya bidang-bidang tertentu. Kadang-kadang kita dirayakan dengan halaman surat khabar yang penuh dengan pemberitaan. Semisalnya sebagai contoh ya, seorang yang baru menyanyikan 2 buah lagu berumur 16 tahun mendapat 2 halaman dalam surat khabar harian kita. Seorang researcher dalam bidang fiziks memenangi anugerah antarabangsa, dan kita mempunyai beberapa saintis Malaysia yang mendapat pencapaian tinggi, tetapi tidak pernah pun ada sebaris dalam akhbar-akhbar arus perdana kita ataupun akhbar-akhbar online kita. Kerana minat kebanyakan daripada media pada penglihatan saya tertumpu hanya kepada bidang-bidang tertentu. Sama ada dunia hiburan yang sensit. Saya pastinya bukan orang yang tidak suka pada hiburan. Saya suka, tapi maksud saya fokusan yang berlebihan, sama ada pada dunia hiburan ataupun pada dunia politik. Jadi seolah macam ada kembar siam di situ antara dunia politik dengan dunia hiburan. Kenapa tidak dilebihkan ruang untuk pencapaian di bidang budaya, di bidang seni, di bidang ilmu? Kenapa tidak ada profil misalnya untuk pengacara-pengacara mapan seperti saudara Syed misalnya? Mengapa kita tiba ke peringkat itu? Itu adalah tugas ahli-ahli akademik kita lah. Antara lain dalam buku ini saya juga ada mengutarakan, dan ini dengan rasa penuh hormat ya, bahawa saya fikir mencapai kejayaan-kejayaan yang cemerlang yang tidak diikuti oleh sebahagian besar daripada ahli-ahli akademik kita di bidang sains sosial. Ini pandangan saya ya, penelitian saya. Jadi kalau peranan mereka yang mengemudi bahtera pendidikan tidak berupaya untuk menganalisa, dan mereka ini dipertanggungjawabkan untuk mendidik anak bangsa kita di universiti, di perguruan tinggi. Kita tidak boleh blame anak-anak muda kita kalau mereka tidak mempunyai pencerahan itu. Kerana barangkali mereka tidak didedahkan pada itu sewaktu mereka di perguruan tinggi, di institusi pendidikan tinggi. Itu antara sebabnya. Kita berbicara tentang minda siapa yang tertawan, merujuk kepada buku ini, minda tertawan. Ada di sini buku ini di ITBM, 10% dan juga Soulship Menyarung Jiwa. Ini terbitan ITBM sendiri. Jadi anda boleh mendapatkan buku ini bersama Pak Angku sendiri, Raja Ahmad Aminullah. Buku ini tahunnya bila? Baru lagi? 2011 ya. Baik. Pertengahan tahun lalu. Saya mulakan bicara kita tadi, saya mengatakan Pak Angku mula-mula di tahun di mana saya lahir. Sudah 40 tahun itu. Jadi sudah 40 tahun berkarya, mula menulis. Mungkin waktu zaman sekolah mudanya. Saya ingat saya baru umur 40 tahun. Jadi seusia itu Pak Angku sudah mengartikulasikan idea-idea ini. Tetapi persoalannya, selepas 39 tahun timbul minda tertawan. Ataukah sebenarnya sentimen
yang bergolak dalam jiwa itu sudah terbit dalam bentuk-bentuk puisi sejak awal? Ya, saya kira kalau waktu kumpulan sajak Menyaru Jiwa diterbitkan pada tahun 2003-2004, asalnya oleh penerbitan yang dimiliki oleh saudara Bahazin, kemudiannya Dato' Bahar, yang bernama Pustaka Cipta. Saya telah berbincang dengan kawan sama ada hendak mengumpulkan semua sajak-sajak yang tulis sejak dari tahun 70-an sehingga kepada tahun 2000-an. Dan antara lain teman saya saudara Muhammad Isaleh menyatakan bahawa siarkan termasuk yang pada umur lewat belasan awal 20-an, ya. Cuma saya lupa nak bagi tahu dia pada masa itu bahawa sajak-sajak Dr. Muhammad yang ditulisnya sewaktu dia berumur 20-an disiarkan pada umur dia 20-an. Sedangkan sajak saya umur 20-an dituliskan waktu saya sudah melalui satu perjalanan dalam kehidupan. Jadi mungkin ada kesan barangkali keanak-anakan atau budak-budakan. Tapi ternyata selepas ia diterbitkan, respons yang saya terima dari pembaca-pembaca yang termasuk dari sebagian pembaca-pembaca yang lebih membaca dalam bahasa Inggeris, bahawa karya itu adalah karya yang mencerminkan zaman 70-an. Seperti saja berkenaan dengan peperangan di Vietnam, di perjuangan Mandela di selatan Afrika, ya. Jadi itulah terpercik di sana sini. Ya, dia refleksi pada zaman itu. Cuma kalau Minda Tertawan, dia bukan saja, dia bukan karya kreatif. Dia berdasarkan sikit sebanyak pengamatan, penelitian, juga perkenalan dengan beberapa kawan-kawan. Yang ini lebih kepada renungan peribadi lah. Ya. Mungkin dalam konteks ini, tuan-tuan melihat Raja Ahmad Aminullah ini sebagai seorang penulis. Tapi kalau kita menyelami selama berpuluh tahun itu sehingga tampil di sini Pak Engku, kita harus melihat Pak Engku ini juga dalam perjalanan hidupnya itu sebagai ahli politik, ahli korporat, kemudian keluar daripada politik, ini berada di sebagai ruang ketiga, mungkin itu yang cuba diungkapkan. Kesemua itu muat di dalam Minda Tertawan, nilai-nilai? Saya rasa tidak, dan saya nak buat sedikit kebetulan pada saudara saya. Dia bukan, kehidupan ini ada satu perjalanan yang berterusan. Dia bukan soal keluar, soal masuk, soal keluar, soal masuk, tapi adalah kesinambungan suatu proses kehidupan. Dan asas pada kehidupan ini adalah kerana kita semua mempunyai suatu keyakinan hidup, dan berdasarkan keyakinan hidup itu sesuai dengan pentafsiran kita, berbekalkan maklumat dan pengalaman kita lakarkan perjalanan kehidupan kita. Jadi yang pentingnya adalah soal kemanusiaan. Sama ada penderitaan itu sewaktu zaman apartheid di Afrika Selatan, sewaktu rakyat Vietnam Selatan pada waktu itu dihujani dengan bom asid Agent Orange, dan sampai sekarang kesan dia kepada anak cucu yang lahir secara kurang sempurna sifatnya. Ini adalah suatu perjalanan kemanusiaan yang panjang. Soal campur tangan negara luar dalam menentukan dasar sebuah negara, tidak kiralah di Amerika Latin ke, di Timur Tengah ke, Amerika Latin tahun 70-an di Chile misalnya, ya. Sewaktu pemerintahan Salvador Allende dijatuhkan oleh tenaga-tenaga luar, ya, kuasa-kuasa luar. Begitu juga di negara-negara lain, termasuk di Asia Tenggara, di Timur Tengah, di benua besar India dan seumpamanya. Ini adalah suatu perkara yang konsisten berlaku. Jadi sama ada kita berkiprah, sama ada kita berfungsi sebagai seorang, kalau kita di seorang mahasiswa, sebagai barangkali sebagai seorang mahasiswa yang prihatin, kalau kita sebagai seorang pemuda atau belia, bergerak sebagai aktivis pemuda atau belia, kalau kita sebagai mana seorang yang aktif dalam perkhidmatan sosial, sama ada menangani orang-orang kurang upaya, orang golongan miskin, seperti misalnya program yang pernah saya berserta berdasarkan prinsip Profesor Muhammad Yunus, iaitu prinsip pemberdayaan, microkredit. Segala apa yang kita lakukan
seharusnya menjurus ke arah itu, iaitu to make life better. Ya. Itu suara ruang ketiga. Ruang ketiga, maaf saya lupa. Ya, dan ruang ketiga dalam buku ini saya sarankan bahawa negara memerlukan suatu ruang yang digelarkan ruang ketiga. Bukan kuasa ketiga. Ruang ketiga. Ruang ketiga ini adalah suatu ruang yang virtual sifatnya. Tidak ada fungsi, tidak ada ahli, tidak ada persatuan, tidak ada pejabat, tidak ada. Virtual, it's a virtual space. Bukan virtual dalam konteks apa itu maya, tapi maksudnya bebas. satu ruang yang mana penghuninya sama ada dia penyair, budayawan, pelukis, intelektual, ulama, pengkaji, aktivis atau apa sekali, boleh memberikan saranan mereka ke arah perbaikan dalam masyarakat yang sama-sama kita huni dan cintai sesuai dengan pandangannya. Jadi pandangan itu tidak mesti sama. Ya. Jadi tetapi penghuni ruang ketiga ini, saya dah sebut tadi ya, dia bukan ada ruang yang formal ya. Penghuni ruang ketiga ini seeloknya tidak mempunyai kaitan yang intim dengan politik atau khususnya dengan parti politik atau dengan politik. Tetapi kalau mereka kebetulan ada yang ada berminat, silakan. Tapi kalau mereka ingin menjadi orang-orang yang frontliner, dan mereka harus isytiharkan kepada umum bahawa mereka adalah orang-orang dalam kelompok A atau B atau C atau D. Sebab yang kita hendak adalah genuine punya perspektif untuk membangunkan, bukan untuk menaikkan nama peribadi-peribadi dalam ruang yang amorphous atau ruang yang tidak ada form ni, struktur tidak ada bentuk ni. Tanpa form, tanpa struktur, tanpa kepimpinan, cuma ada idealisme. Mengapa timbulnya silakan itu tadi? Kerana ia bebas, ia tidak perlu dijemput, dia boleh datang, boleh pergi. Bagaimana kita nak menggembeling? Kerana seolah-olah penggembelingan itu tidak perlu. Tidak ada penggembelingan. Biarkan saja. Biarkan saja. Bagi saya lah. Setakat yang saya fikirkan, maknanya biar ada orang-orang, in other words, sebenarnya biar ada orang-orang yang mampu dan berani mengutarakan sudut pandang dia. Kalau dia seorang ahli ilmu yang khusus, katalah sains sosial, maka dia sampaikan pandangan dia itu. Kalau dia katalah kalau dia berminat pada kelompok A, dia disampaikan pandangan itu pada kelompok A. Kalau dia berminat pada kelompok B, sampaikan pada kelompok C, B. Ataupun kalau dia ingin sampaikan kepada semua kelompok, disampaikan secara umum. Ini semua demi pembangunan bangsa. Dan saya kira saudara saya menggunakan istilah idealisme. Idealisme merupakan satu istilah yang sudah old fashion. Dalam maksudnya sekarang ini seolah-olah zaman post idealism. Sahabat saya Surah Haris ada situ. Post idealism. Jadi maksudnya, dan saya juga sendiri, saya tidak pernah menganggap diri saya sebagai seorang idealis. Dan selalu kalau kawan-kawan mengatakan saya seorang idealis, saya bantah. Kerana saya kata saya mempunyai pengalaman dan perjalanan hidup yang membantu memantangkan saya. Jadi kadang-kadang kalau disebut idealis itu seolah berada di puncak Mahameru, seorang ahli falsafah di puncak Mahameru yang tidak mengenali realiti kehidupan masyarakat. Tidak pernah menjenguk di Chowkit, tidak pernah menjenguk di Yongping, tidak pernah menjenguk di Bota. Jadi orang yang idealis itu tidak berjejak. Saya ada peranan untuk mereka sebagai ahli falsafah, seperti sekolah, seperti Profesor Sen Akib atas memang ada peranan dia. Kita tak expect dia untuk pergi ke bawah misalnya. Tapi untuk yang menghuni ruang ketiga ini, saya kira mereka bukan saja mempunyai beberapa prinsip asas, beberapa ideal, tetapi juga mereka pernah dan sering berinteraksi dengan lapisan-lapisan masyarakat yang pelbagai, supaya percakapan dia tidak hanya bersifat teori. Jadi dia bukannya book knowledge. Dia juga street smart. Saya mohon untuk mungkin ini agak berfalsafah, tapi saya mohon pencerahan mungkin dari Pak Engku sendiri. Di satu sudut kita mengatakan bahawa idea ruang ketiga itu harus berjejak. Kita tidak mahu ia idealis.
di waktu yang sama kita memperakukan bahawa ruang ketiga itu tidak ada form, tidak ada struktur, tidak ada kepimpinan, boleh keluar masuk. Jadi apakah dampak boleh tampil tanpa ada kepimpinan, tanpa bagaimana kita nak memperkemaskan kedua-duanya? Kalau ingin dampak, sama ada jadi seorang penyanyi atau jadi seorang tokoh politik. Memang dampak dia cepat. Ya. Bagi orang-orang yang ingin mencerahkan bangsa dalam bidang seni dan budaya, proses dia memakan masa yang lama. Dia tidak here and now. Dia tidak cepat. Kalau nak cepat, masuklah bidang politik misalnya. Jadi kelompok ruang ketiga ni tidak perlu bimbang tentang movement. Saya rasa lah. Tapi mungkin orang lain berpandangan lain. Saya rasa itu bukan suatu yang fundamental. Baik. Saya ingin membawa perbincangan ini untuk memanfaatkan semua khalayak yang hadir ini. Kalau nanti dia akan jadi warna-warni Syed Munawar dan juga Pak Angku saja. Jadi saya bersama Pak Angku Raja Ahmad Aminullah, merupakan kesemuanya dalam satu. Mungkin belum menyanyi lagi Pak Angku, belum ya? Tak bawa dampak sebagai penyanyi. Istilah-istilah yang digunakan dalam buku Minda Tertawan, Raushan Fikir, Cendekiawan, Ilmuwan. Jadi Pak Angku juga merupakan budayawan, punya pengalaman yang luas. Kelihatannya tidak mahu mengungkit pengalaman semuanya terbina dalam satu kerangka masa, dan inilah penampilan Pak Angku. Kurator juga, boleh pergi ke Solaris. Kita kempen sedikit di Solaris itu ada apa Pak? Di Solaris ada galeri seni. Ada galeri seni. Okey. Dan di sana adanya terhimpun bahan-bahan seni, lukisan, seni tangan. Jadi bersama dengan Pak Angku anda boleh mendapatkan buku Minda Tertawan. Okey, anda bersama dengan saya menemani Raja Ahmad Aminullah. Ini bukunya Minda Tertawan yang kita perdebatkan sekarang ini. Dan ini Menyarung Jiwa, antologi puisi. Rangkuman kedua-duanya harus dibaca serentak untuk kita menjiwai apa yang kami bicarakan. Sekiranya tuan-tuan ingin bertanya soalan, sofa ini putih supaya kita sama-sama boleh warnakan ikut selera kita. Boleh maju ke mikrofon yang disediakan di sini. Pak Ku, kita bercakap soal Minda Tertawan, dan yang kita soroti itu pelbagai dimensinya. Dunia niaganya, dunia akademianya, dunia politiknya, dunia budayawannya. Tetapi pada waktu yang sama, isyarat yang disumbat ke dalam pemikiran zeitgeist masyarakat Malaysia adalah we are on the right track. Kita semakin maju, kita akan maju 2020. Ini kesenjangan isyarat ini. Ada kritik, di waktu yang sama ada penafian terhadap kritik. Ya. Saya rasa memang harus ada, bagi pelaksana memang harus ada keyakinan untuk menjalani suatu ruang yang telah dihasratkan. Tetapi juga wujud satu ruang di mana orang-orang lain boleh memberi maklum balas, supaya ada pandangan lain yang dapat diambil kira. Ruang ketiga itu tadi. Ya. Okey. Dan itu harus kita sebab sebut. tidak ada mutlak Okey. Tidak ada mutlak. Hanya teks agung kita je mutlak. Yang lain itu semua ada pentafsiran ya. Setakat ini naratif Malaysia ini boleh dibanggakan. Saya rasa pada saya lah, pandangan saya, mungkin kata orang lain konsep, saya secara umumnya saya berbangga. Saya berbangga dalam konteks sebuah negara yang meraihkan kepelbagaian. Saya juga sejak setahun 2 tahun, sejak 30 tahun, sejak zaman mahasiswa, kritis terhadap beberapa aspek itu. Ya, tetapi saya tetap berbangga. Dan alhamdulillah, beberapa perkara yang saya kritis, nampaknya ada yang semakin ditangani. Boleh kita namakan aspek yang dikritik itu? Ada beberapa. Termasuk dari segi perundangan dan sebagainya. Yang ini sebenarnya suatu kalau terlihat secara objektif dan tidak dari kepompong parti atau politik, ini semua adalah perkembangan. Sama ada perkembangan itu memuaskan kita keseluruhan, itu soal lain. Sebab kita tetap dalam perjalanan. Dan yang menariknya, kadang-kadang kita rasa kita kurang berpuas. Kadang-kadang kita pernah diberi amanah, kita juga tidak melakukannya. Yang dahulunya sangat idealis, diberikan pejabat itu tidak pula mampu sebab saya rasa itu nature. Itu nature lapangan itu, iaitu masa zaman muda dia kritikal, kemudian dia mula proses 12 tahun dia menjabat, dia pegang jawatan, dia sudah lupa atau tak sempat nak ingat perkara-perkara dia ini.
Kemudian kadang-kadang 10-12 tahun kemudian dia sudah tidak lagi berada di situ, dia ingat semula, dan kemudian kalau dia balik ke situ, apa dia nak buat? Jadi saya rasa itu tak apalah, itu biarlah. Itu biarlah sahabat-sahabat kita yang rajin, yang baik dalam bidang itu memikirkannya. Saya anggap diri saya sebagai hanya orang yang marginal, yang yang sampingan kan. Kita bagilah setakat mana pandangan kita melalui penulisan kita, sama ada penulisan kreatif kita, kalau filmmaker melalui pembuatan pembikinan filem mereka, ya. Kita bagi pandangan kita. Biarlah mereka yang menentukan. Sebagaimana saya pernah bagi contoh dulu, tanggungjawab kita adalah untuk memberi masukan. Untuk menentukan itu luar, sebab itu ada kekuasaan yang berwenang untuk memutuskan. Yang itu pun kita harus naikkan. Dan itu ada strukturnya, ada birokrasinya. Okey, saya bersama Pak Engku, silakan sekiranya ingin sekiranya ingin berbeza pandangan, undangan yang tadi telah pun diberikan secara langsung, bersetuju, mengkritik atau apa saja bersama Pak Engku, kita bercakap tentang Minda Tertawan. SIRT penerbitnya ada di sini, 10% diskonnya, dan Menyarum Jiwa ini 30% juga ada di sini. Anda beli buku ITPM RM50, anda layak memenangi Alza putih yang ada di bawah itu. Menang Alza, jual Alza, beli buku lagi. Itu caranya, ya. Jadi bukan menang masuk pertandingan itu untuk Alzanya, tidak. Niat akhirnya adalah untuk beli buku semula. Sebab kita nak supaya jangan minda kita tertawan. Bersama Pak Engku, silakan jika ada. Wan Azrik. Pak Raja ada menyebut tadi tentang Malaysia ini meraihkan kepelbagaian pendapat. Tapi tidakkah Pak Raja merasakan di Malaysia ini juga kita ada hierarki dari segi unsur wacana itu? Pendapat yang dia katakan menyokong pihak yang kuasa itu diangkat naik, dan pendapat yang tidak kena dengan pihak yang kuasa itu ditekan ke bawah gitu. So adakah benar di negara kita ini memang meraihkan kepelbagaian pendapat, atau pendapat itu yang menyokong pihak kuasa itu saja diangkat? Meraihkan pendapat, tapi pendapat itu pula ada klasifikasinya, yang diterima dan tidak diterima. Terima kasih. Satu soalan yang saya alu-alukan. Pertamanya, kalau boleh sebelum saya mula jawab soalan tu, apabila saya sebut soal bidatawan, intellectual certificate dan kuasa, apabila saya sebut soal kuasa ni sebagaimana saya terangkan dalam buku tersebut, bukan hanya bertempat di suatu lapangan tertentu, ya. Kita ada bukan saja kuasa politik. Di politik pun ada kekuasaan pemerintahan, ada kekuasaan di pihak kepembangkangan, ya. Oposisi pun ada struktur kuasa. NGO pun ada. Dia ada ketua satuan NGO pun mempunyai ruang kuasa. Jadi saya maksudkan pengendali kuasa di semua lapangan. Ketua kampung pun ada kuasa. Jadi kritik kita pada semua yang mengendalikan kekuasaan. Kedua, soalan saudara Wan Azrik tadi, hierarki, diterima tidak diterima, dikelompokkan. Maknanya pandangan yang bersetuju dengan status quo saja yang akan diangkat. Ya, itu menarik. Kerana saya pernah pada tahun 80-an dan 90-an, beberapa teman saya di bidang akademia memberi alasan Akta Universiti sebagai alasan kenapa mereka tidak dapat menghasilkan buku. Dalam sebuah forum di Aswara, masa itu ASK, saya salah seorang ahli panelnya, saya telah menyatakan bahawa itu bagi saya adalah alasan yang diada-adakan. Kadang-kadang kita ingin menyelubungi ketaupayaan kita dalam sesuatu hal dengan membuat referencing kepada faktor di luar. Saya beri contoh pada waktu itu, semisalnya seorang ahli ekonomi di Universiti Melaya, Jomo, ya, dia menghasilkan banyak buku. Dia dianggap sebagai seorang yang kritis. Malah pernah berada di forum Parti Bakar waktu itu. Tapi dia dapat menghasilkan buku dan tidak ada apa-apa. Sekarang dia berada di Pertubuhan Bangsa Bersatu, ya. Jadi kadang-kadang alasan diadakan untuk justify, sebab sebenarnya subtajuk kita dalam buku Bidatawan itu adalah zone selesa, subtajuk asal dia. Zone selesa. Kita mempunyai zone selesa.
kita merasa apa nak susah. Ya. Justru ada dengan jiran-jiran kita. Ada tajuk juga hukum dunia ini. Ya, kerana cintakan materi, cintakan material. Ada orang tanya kat saya, macam mana you boleh apa tu? Pasal saya kata you kena bezakan suka-sukaan kata barang-barang materi dengan sikap materialism. Ya, saya juga seorang yang suka kalau boleh nak pakai jam elok macam saudara saya kita ini RM10 saja. Nak pakai Betul. suit seperti CEO kita kan. Ketua CEO kita kan. Tapi dan saya juga suka. Tetapi apa yang saya persoalkan adalah sikap materialism. Yang ini, the materialistic idea, ide materialistik ini saya kira telah menawan secara tak sedar masyarakat kita sejak 20 hingga 30 tahun kebelakangan ini. Semua orang bersyarah, setengah tu lagi sedap syarah dia dengan petikan ayat suci dan seumpamanya. Tapi realitinya, apabila kita lihat realiti, sebenarnya sudah tertawan dengan idea materialisme. It's very unpopular to talk about this issue. Kalau sebagai bahan syarah, yes, saya biasa dengar. Tapi dari segi praktiknya, di mana-mana lapangan sama saya kira. Dan materialism ini bermakna, sikap materialism atau materialistik bermakna sanggup melakukan apa saja untuk mencapai apa yang kita hasratkan. Itu akibatnya, natijahnya. Jadi bukannya tak boleh suka kepada barang-barang materi, ya, sebab berapa ramai lah orang di zaman sekarang dia boleh jadi zuhud, tapi realiti dia itulah dia. Ya. Sebab itu saya selalu sebut bahawa antara teori dengan praksis, ya, antara retorik syarah dengan perbuatan dia. Itulah chapter itu sedikit sebanyak mengimbau bagaimana kalau terlebihan cinta kepada yang seperti itu, ya, akan menyebabkan kita mungkin tidak lagi berupaya untuk memberi sumbangan yang sebenarnya kepada masyarakat yang sama-sama kita kasih. Bersama dengan Pak Engku, silakan kalau ada lagi ingin memajukan pandangan persoalan. Kita ada 5 minit berbaki dalam sofa putih yang boleh kita warnakan bersama. Pak Engku, kita bercakap soal ruang ketiga untuk membebaskan pemikiran daripada tawanan kelaihan. Saya gunakan istilah yang Pak Engku sendiri sebut. Di waktu yang sama kita memberikan gambaran bahawa tekanan-tekanan yang dihadapi oleh masyarakat. Apakah agenda ruang ketiga ini, pembebasan ini akan appeal kepada generasi mana yang muda ni? Kerana lelah ni nak faham idea-idea ni. So saya rasa lebih baik kalau kita tanya kepada mereka yang berada di sana. Boleh? Siapa yang nak jawab nanti? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Pak Engku dan Tuan Said, saya sebenarnya tidak mahu mengutarakan pandangan. Tak apa, kita nak beza. Kita nak bezakan supaya kita boleh berdebat. Terlebih dahulu mungkin persoalan kepada Pak Engku. Baik, lawan kepada minda tertawan, captive mind adalah free mind. Mungkin boleh direlatekan ataupun disambungkan dengan free thinker. Jadi model apakah yang paling sesuai kepada free mind? Adakah liberal demokratik? Adakah model Amerika dan UK yang kita rujuk hari ini? Model apakah di Malaysia? Baik, dalam arti kata itu saya lihat sekarang ia masalah pengulangan. Masih berlaku unsur kapitalis dan politiknya masih belum bebas. Tambahan di universiti sekarang pun pelantikan dekat pengurusan pun tidak terlepas dalam perkara itu. Jadi mungkin ini perjuangan yang berterusan dan suara ketiga yang disebutkan oleh Pak Engku tadi, seniman dan juga akademia perlu mendapat tempat sewajarnya. Naib Chancellor juga political appointment. Komen saya dari yang kenyataan yang di hujung itu, di dalam dunia ini hasil tidak biasanya jarang diberikan di atas sebuah dulang kepada kita. Dia kena diraih, diusahakan, diupayakan
atau bagi setengah orang diperjuangkan. It's not given easily, bukan boleh datang kepada kita. Beberapa perkembangan misalnya dari segi akta-akta yang dirasakan Tuhan itu sebagai menyekat 30 tahun kemudian baru dapat hasil dia. Itu sebahagian daripada hasil dia. Jadi dia bukan suatu yang mudah dan bukan yang akan diberi. Jadi macam kata seniman kena ada ruang, ruang itu kena dicari. Memanglah saya kalau saya jumpa dengan kawan saya, tak kira lah dia belah A atau B, pemerintah atau apa, saya rasa saya cakap dia sama. Saya kata you all jangan pandai nak gunakan seniman aja, berikan ruang yang sejujur dan seutuhnya. Tapi nampaknya lebih kurang aja. Kedua-dua belah. Apa beza pelantikan di Universiti Malaya dan di UNICEL? Apa bezanya? Salah seorang yang saya kutip dalam buku ini kerana ada satu peristiwa di UPM, kalau silap saya dah lupa, beberapa tahun yang lalu ya, kerana dia ada sebuah pantun dibacakan dan tindakan ataupun ada satu tindakan, ya, saya lupa ada tindakan atau tidak dikenakan ataupun komen. Tetapi kemudian orang yang menerima tindakan tersebut apabila menjadi panel mencari Vice Chancellor di Universiti di Selangor juga melakukan hal yang serupa. Jadi maknanya kita menzalimi pada waktu kita mengatakan orang itu zalim waktu kita berada di lapis ini. Bila kita melaksanakan, kita tak sedar kita juga boleh melakukan kezaliman. Sebab itu saya quote sahabat saya seorang budayawan, saudara MH Ainun Najib Indonesia, ya, dalam tulisan dia yang mengatakan bahawa kadang-kadang orang-orang berlumba-lumba untuk mencapai, orang-orang yang dizalimi berlumba-lumba untuk mencapai kekuasaan, untuk kemudiannya melakukan kezaliman juga bila mereka berkuasa. Jadi ini sebenarnya bukan sesuatu yang aneh dan ganjil. Sebab kita semua manusia. Tidak ada manusia yang maksum kecuali Nabi. Ya. Tapi kita selalu lupa. Jadi kita angkat idola, kita angkat tokoh di bidang seni ke, di bidang budaya ke, atau di mana-mana bidang. Ya. Kita anggap bahawa kalau kita angkat orang ini, kata tokoh di bidang pemikiran, ya, dan kita tak payah fikir banyak dah. Kita ikut je. Ya. Therefore, our life will be more relaxed kan. Tak payah nak penat fikir. Sebenarnya Tuan Syed, bukanlah payah penat-penat siap macam mana pun. Baca sikit-sikit. Dan kita ni, we have a life kan. Siang, malam, pagi, petang, macam manalah minda kita tahu. Sebahagian dari kehidupan kita pergi kehidupan yang lain. Kita mempunyai yang lain. Saya tahu memang ada perorangan-perorangan yang cuba menggambarkan bahawa diri mereka serba perfect dan serba lengkap. Malahan oleh pendokong-pendokongnya dianggap sebagai hampir maksumi, ya. Tetapi kita tahu, kita semua mempunyai keinginan hidup. Kita tahu itu tak mungkin. Kita tahu, kita semua dalam perjalanan. Kita semua sentiasa diuji dan diuji. Cuma lagi, kalau sahabat-sahabat kita yang mempunyai wewenang, mereka sudah tentu menerima ujian yang lebih besar kerana tanggungjawab yang dipikul, yang diamanahkan ke bahu mereka, yang mereka juga cari kan. Jadi mereka juga harus tegur bila perlu. Tak kira dia sebagai penguasa di bidang eksekutif, sebagai tokoh NGO, sebagai tokoh parti, sebagai yang ketua Persatuan Pengguna, Persatuan Ulama, Persatuan Cendekiawan atau apapun persatuan pun. Ya, bukan dia betul semua perkara. Inilah yang maksud saya tadi itu. Kita harus keluar daripada kepompong pemikiran bahawa ada satu tokoh, dia ada semua jawapan. Terima kasih. Ini harus dilengkapkan dengan penerokaan anda terhadap buku Minda Tertawan dan juga ni Menyarung Jiwa. Kedua-duanya ada di sini. Beli buku RM50 melayakkan anda memenangi Alza, menang Alza, jual Alza, beli buku lagi. Jadi kita jumpa lagi dalam Sofa Putih besok pukul. Kita berikan tepukan kepada Pak Engku kerana bersama dengan kita berkongsi Minda Tertawan. Mudah-mudahan kita akan segera lepas bebas daripada cengkaman yang membungkam. Istilahnya jadi kemandulan akal. Terima kasih Pak Engku. Saya mohon maaf, 1 jam yang punya limitasi yang tersendiri. Terima kasih. Saya harap saya tidak
untuk meminjam istilah saudara saya tadi, saya harap saya tidak memenatkan. Terima kasih. Dia tidak akan penat kalau kita. Ya, saya suka ni ada disclaimer di belakang ni bila baca mana dia. Ada disclaimer ni. Sebelum bercakap epilog. Naratif atau tulisan ini adalah rakaman pandangan dan perspektif saya pada tuan-tuan dan puan-puan yang terlatih, yang profesi kesehariannya menempatkan mereka dalam laboratorium ide agar menyambut cabaran menjadi lebih serius untuk membimbing masyarakat dan bangsa Malaysia. Jadi ini laboratoriumnya tadi. Dan inilah pemuka makmalnya. Terima kasih Tuanku. Kita jumpa lagi dalam kesempatan akan datang. Assalamualaikum, salam Satu Malaysia.